Hai semua, Assalamualaikum dan selamat pagi. Salam Hari Kopi 2021. Saya Matini, terima kasih kepada rakan tugas dan sekarang saya akan bawakan anda kepada satu slot yang ditunggu-tunggu iaitu slot kita yang utama iaitu perkongsian ilmu dan juga pengalaman oleh pengusaha kopi iaitu daripada syarikat House of Kendal. Jadi sebelum itu, seperti yang kita tahu, kopi di dunia terdapat tiga spesies yang utama atau yang selalu di, diperdengarkan iaitu yang pertama Arabica, yang kedua Robusta dan yang ketiga kita ada Kopi Laibrica yang setiap satunya mempunyai rasa yang berbeza-beza jadi hari ini saya bukan hanya membawa aa, perkongsian dari segi aa, panggangan ataupun cara bagaimana penyediaan air kopi tetapi kita akan berkongsi ilmu dan juga pengalaman dari peringkat ladang lagi Hari ini saya akan membawa anda bersama dengan seorang pengusaha kopi House of Kendal iaitu IR Isham Salam atau saya lebih mesra menyapanya dengan nama Pak Isham. Jadi untuk pembukaan saya buka kepada Pak Isham untuk memperkenalkan diri beliau. Silakan Pak Isham. Assalamualaikum. Selamat pagi Putrajaya. Salam hari kopi antarabangsa. Selamat hari kopi antarabangsa juga kepada peminat-peminat dan penggiat kopi se-Malaysia khususnya geng-geng uh, peminat kopi dan juga geng-geng sekolah kopi yang uh, yang saya hormati sekalian. Uh, saya nama saya uh, orang panggil saya Pak Isham. Uh, latar belakang saya saya seorang engineer. Jadi boleh panggil saya Pak Isham ataupun engineer Isham. Dalam uh, penglibatan saya sebelum penglibatan saya dalam kopi ini, saya uh, mengusahakan Uh, aktiviti dalam industri minyak dan gas di bawah company protein group ramai yang kenal mungkin ramai peminat-peminat kopi yang kenal protein group uh, namun saya telah melibatkan diri dalam uh, usaha men men menduniakan kopi Liberica ini sejak 4 tahun yang lepas pada tahun 2016 uh, itu secara ringkas uh, latar belakang saya kemudian uh, ada apa lagi nak nak tanya tentang latar belakang Puan Martini? Terima kasih saya ucapkan kerana uh, usaha untuk menduniakan kopi Liberica ini. Menduniakan kopi Liberica Malaysia. Tadi Pak Isham ada sebutkan, apakah sebenarnya menduniakan kopi Liberica Malaysia itu? Jadi mungkin elok kita mulakan sesi bual bicara kita pada hari ini dengan penceritaan sejarah kopi negara kita. Jadi Pak Isham, tolong ceritakan kepada para penonton kita bagaimana sejarah jatuh bangunnya industri kopi negara ini. Silakan Pak Isham. Jadi dari segi uh, Liberica ini paling kecil uh, 3% saja. Uh, namun ia adalah satu kopi yang baru dikenali oleh masyarakat dunia. Ya, itu yang pertama perlu kita ingat ya. Dia baru dikenali. Uh, dia kalau gunakan bahasa Mak Saleh ini, dia kata, oh, rare and exotic. Nadir dan, wah, bagaimana entah itu dia punya, dia punya, dia punya, dia banyak pertanyaan, dia exotica itu maknanya banyak pertanyaan, ingin ingin tahu. Jadi, sejarah Liberica di Malaysia ini, boleh kita lihat tahun 1870. Dalam satu buku Golden Chessonist, yang ditulis oleh seorang uh, pengembara Inggeris Dia dah sebut di Perak Ada pengusaha-pengusaha liberika di negeri Perak Begitu juga pada tahun 1880 uh, Dalam buku Sejarah Johor Ada ditulis oleh Datuk Bentara Luar Di Batu Pahat Ada pengusaha kopi di Batu Pahat Tahun 1890 uh, Buyut saya sendiri di Batu Pahat Di kampung, satu kampung Pagan dia dah tanam Liberica ni, ada kebun kopi. Jadi boleh dikatakan bahawa uh, kopi uh, bukan berdebar Liberica ini bukan suatu yang baru. Namun, uh, kerana uh, industri kopi dunia ini dipengaruhi ataupun diterajui lebih menjurus kepada Arabica, uh, ia telah uh, menyebabkan Terlalu condong kepada Arabica sehingga tertinggal keistimewaan ke, ke uh, Liberica ini. Uh, apabila dia dikenal semula oleh pencinta-pencinta kopi dalam beberapa tahun yang lalu, mereka dapati bahawa jika diolah dengan betul, Liberica ini boleh menandingi Arabica yang terbaik. pun. itu yang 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 telah uh, telah Berlaku dalam beberapa tahun yang uh, kebelakangan ini. Jadi dengan dengan uh, per, penemuan tersebut ataupun minat tersebut itu menyebabkan saya uh, teruja ataupun uh, termotivasi untuk mengenali lebih lanjut tentang uh, tentang Liberica. Uh, ada tiga sebab kenapa saya uh, mencuri uh, bidang kopi ini. Yang pertama kerana saya sebagai seorang peminat kopi mencari apakah kopi Malaysia yang boleh dibanggakan. Apa dia kopi Malaysia yang boleh diduniakan, dia boleh mencapai piawai antarabangsa. Itu satu itu itu sebab pertama. Yang kedua, saya dari industri minyak dan gas. Industri yang paling besar di dunia. Kopi merupakan Uh, industri ataupun komoditi kedua yang paling banyak didagangkan di dunia. Namun, dari segi infrastrukturnya, dari segi uh, jaringan sokongannya dia adalah terlalu terbiar. Uh, kenapa dia terbiar? Bila-bila terbiar demikian, uh, saya lihat uh, apa kesannya kepada peminat-peminat kopi? di Malaysia ini yang yang lebih menonjol di kalangan milenial anak-anak muda uh, yang terlalu minat dalam bidang kopi ini namun jaringan ataupun uh, jaringan sokongannya tidak ada begitu juga dengan perkembangan kerjaya mereka adakah mereka mahu jadi barista sehingga uh, sehingga mereka tua bagaimana pula kepentingan mereka Bagaimana dari segi uh, perkembangan pendidikan mereka? Saya tanya soalan-soalan begitu kerana anak saya sendiri terlibat dalam uh, bidang kopi. Jadi saya amat gusar uh, apa tu? Sangat gusar. Apa kerjaya mereka? Bagaimana mereka boleh mengembangkan diri? Jadi itu sebab yang yang kedua. Sebab yang ketiga ialah kita asal dari kampung. Bagaimana kita mendekati uh, tanah air kita bagaimana kita mendekati dengan masyarakat kita kerana kopi adalah satu aktiviti komuniti aktiviti masyarakat jadi tiga sebab ni menyebabkan penglibatan saya dalam dunia kopi dan bila saya dapati bahawa sebenarnya di dunia ini pusat liberika adalah di di Johor dan kalau lihat secara mendalam lagi pusat dia adalah di Batu Pahat jadi sebenarnya saya berada dalam ibu ataupun the capital of Liberica di dunia. Jadi itu yang menyebabkan tu yang itu adalah sedikit latar belakang tentang Liberica ini. Jangan lupa bahawa di dalam keadaan dalam dunia kopi sekarang ni Liberica memang dicari-cari dan kita jangan lupa bahawa Malaysia dikenal di seluruh dunia sebagai pengeluar liberika yang utama. Itu kedua ke. Kan? Yang ketiga Johor. Yang keempat kampung saya sendiri. Itu adalah sebab-sebab saya apa tu melibatkan diri tentang liberika dan uh, menjadi satu advokasi atau misi saya supaya dapat uh, menengahkan ataupun menduniakan kan liberika. Menarik sekali perkongsian daripada Pak Icam tentang sejarah industri kopi Malaysia. Jadi saya rasa tak salah kiranya kita mengetahui pula sejarah bagaimana penubuhan House of Kendal kopi ini. Jadi Pak Isham, saya juga ingin tahu bagaimana sebenarnya sebutan sebenar House of Kendal. Adakah Kendal ataupun Candle seperti yang diuarkan pada sesetengah orang. Jadi Pak Isham, saya juga nak tahu apakah asal-usul nama House of Kendal tersebut. Jadi Pak Isham, boleh kita kongsikan? Oh, okay. terima kasih. Soalan tu menusuk di jiwa sebenarnya. Okay, <laughs> seperti juga nama tu. Uh, dia dalam mencari uh, dia dalam sebahagian daripada proses penjenamaan. Jadi dalam penjenamaan ni kita kita kena faham bahawa dalam uh, dunia kopi, peminat-peminat kopi suka kepada uh, coffee with a story, kopi yang punya sejarah, kopi yang punya latar belakang dan yang boleh ada kaitan dengan masyarakat atau komuniti itu pertama. Yang kedua, dalam penjenamaan juga kita perlu uh, sesuatu yang kalau boleh international. Jadi terkena pula dengan sejarah uh, se uh, keluarga saya sendiri. Keluarga saya kalau ikut cerita atuk nenek dulu, mereka berasal dari Kendal. Jadi Kendal tu satu tempat di Jawa. Tapi di dalam bila dalam penglibatan dalam kopi ini, saya juga dapati bahawa Kendal ni saya buat selidik bahawa Kendal ini juga satama tempat di Penompen. Yaitu di mana uh, provinsi yang ataupun daerah di mana Penompen berada itu dinamakan Kendal. Jadi Kendal ni membawa cerita Nusantara. Dia bukan saja setakat di Malaysia, dia cerita tentang Uh, kepulauan layu dia juga bercerita tentang uh, pe penghijrahan ataupun uh, persaudaraan antara masyarakat-masyarakat di ASEAN. Jadi saya pilih nama tu, nama House of Kendal ada beberapa sebab. Seperti yang saya katakan tadi, dia suatu nama yang boleh dikenal sebagai suatu nama antarabangsa. Uh, masa saya belajar di uh, London dulu ada nama tempat Uh, jalan tu nama house adalah Dia punya Kendal Street Itu memang saya tinggal di situ Dan saya tahu juga Di England tu ada nama Kendal Jadi Kendal tu memang nama Nama antarabangsa Itu, itu pertama Yang kedua adalah kerana uh, Nama Kendal itu Melibatkan Menceritakan Pergerakan uh, Masyarakat di ASEAN Itu adalah sedikit latar belakang uh, House of Kendal Uh, kalau kita tengok logo House of Kendal sekarang ni dia adalah logo ataupun vektor uh, rumah yang saya warisi sekarang rumah itu dibina oleh uh, buyut saya uh, Haji Abdul Rahman dan Hajah Mariam. sekarang saya mewarisi rumah tu uh, dan uh, jadi uh, dia adalah sesuatu yang bukan rekaan bahawa House of Kendal itu ada di Bagan, di Batu Pahat, dijenamakan dalam bentuk dalam usahawan kopi dan sebenarnya bila rumah ni memang rumah yang boleh saya nanti boleh tunjukkan gambar rumah rumah yang saya warisi ini memang rumah tradisi yang saya rasa ter tercantik kot di Malaysia ni jadi okey tadi uh, dia uh, bukan satu rekaan uh, kosong saja dia dan kalau diikut sejarah buyut saya dia dapat benar rumah ni hasil daripada usaha tani dan apa yang diusahakan pinang kelapa dan kopi jadi cerita ni tidak tidak bukan 2000 dia bermula pada 2016 pada 1890 pun telah ada usaha kopi yang di uh, dimulakan oleh buyut saya dan saya hanyalah uh, meneruskan usaha ini, meneruskan usaha dan budaya kampung, budaya keluarga dan kena pula pada ketikanya di mana anak-anak anak-anak uh, muda milenial sekarang yang yang kita panggil gila kopi. Okey Pak Syam, terima kasih dengan perkongsian sejarah. House of Kendal. Jadi sekarang kita dah tahu sebenarnya dari mana asal usul nama House of Kendal itu didapati. Okey Pak Hisham, sekarang saya rasa kita dah beralih pula kepada strategi. Dahulunya saya tahu yang biasa saya tengok kopi ini sinonim dengan golongan yang lebih berusia. Jadi selaras dengan peedaran zaman, bagaimana strategi House of Kendal sendiri untuk menarik minat golongan anak muda untuk meminati minuman kopi khususnya kopi Malaysia? Boleh Pak Isyam kongsikan? Okey, kalau kita tengok sejarah kopi ni, tidak semuanya cantik. Eh. Dia ada sejarah hitam kopi. Eh. Banyak yang melibatkan kes-kes apa tu. Malahan kalau kita boleh katakan bahawa Nusantara ini dijajah disebabkan oleh kopi. Kerana mereka mencari tempat untuk menanam kopi. Pada 1830 umpamanya, orang-orang Belanda datang ke sini, orang Inggeris datang ke sini kerana untuk uh, cari tempat untuk mengeluarkan kopi. Tujuan dia supaya uh, apa tu dapat dimonopoli oleh orang-orang uh, Arab dan Turki dapat di diputuskan. Jadi mereka datang sini dengan, dengan sebab itu ada penjajahan. itu itu cerita buruk tentang kopi. Kita juga tentang mesti faham bahawa kopi ini juga ada cerita buruk tentang pengabdian Jangan lupa ok? kerana uh, banyak kekayaan di Eropah itu yang kekayaan kopi yang dihasilkan oleh keringat uh, apa pe, pe, pengusaha ataupun uh, abdi di sama ada di Brazil ke atau di Jawa ke di Indonesia ke di Sumatera ke uh, itu memang itu tak itu itu memang ada. Yang ketiga adalah tentang ada berkaitan dengan Uh, pemerasan bahawa ramai yang dapat ataupun pe, apa tu pengabdian ya eh? kerana mereka dibayar dengan gaji yang amat murah kerana ke, ada kemiskinan hasil daripada itu kerana mereka tidak dapat memperbaiki gaya hid, apa tu uh, kualiti hidup mereka berterusan dalam kepapaan dan kemiskinan Namun berlaku dalam sedekat dua ini satu fenomena yang mengggegarkan okay? Dia dipanggil gelombang ketiga kopi. Uh, kopi di perkembangan kopi ini dibagi kepada tiga gelombang, gelombang pertama, gelombang kedua, gelombang ketiga. Gelombang pertama perkembangan kopi oleh orang-orang uh, Turki dan Ottoman ataupun Arab. Yang kedua digerakkan oleh mesin espresso ni seperti dia, dia oleh orang Itali. Gelombang ketiga ni mempunyai beberapa ciri istimewa dia. Dia panggil ciri-ciri uh, yang ada tiga atau empat t. Orang selalu sebut ada tiga t, tapi saya sebut ada empat t. Yang pertama sekali adalah penekanan atas kualiti, okay? Itu yang pertama. Yang kedua adalah uh, transparansi, Maksudnya ketelusan. Maknanya apa? Kalau kita kita cerita sepenuhnya asal usul kopi umpamanya bagaimana campuran dia kalau ada campuran bagaimana proses dia ketelusan maklumat tu memang perlu dalam gelombang ketiga ciri ketiga adalah traceability dia kena tahu susu galo dia kopi ni kopi rengit ke ataupun kopi dari rengit atau kopi dari bagan atau kopi daripada uh, daripada uh, Sabah atau dari Ranau kerana dia mereka boleh membezakan rasa kopi ini dengan asal usul kopi itu, susu galu kopi itu. Itu nama yang yang ketiga. Saya tambah lagi satu ciri penting iaitu komuniti. ini ini dalam dunia kopi pun dia tak cakap pasal komuniti. Ini pertama kali kalau pendengar-pendengar sekalian ni pun dia Mungkin hari ini baru tahu bahawa ada ciri gelombang ketiga ni ada melibatkan komuniti. Dia bukan uh, usaha satu individu ataupun satu badan korporat. Dia melibatkan pemasyarakatan budaya kopi, usahawan kopi. Dia melibatkan ekosistem yang sehat, ekosistem yang adil, ekosistem yang bebas. Saya ada satu ungkapan yang yang saya selalu sebut. Okay? bahawa kopi seharusnya membebaskan dia bukan menghambakan kita okey jadi aa, jangan kita ulang sejarah lama jadi bila saya mengkaji tentang aa, gelombang ketiga itu yang menyebabkan saya mendapat rumusan bahawa oh ada harapan untuk kopi kerana kalau sebelum ni bisnes kopi sebenarnya dikontrol atau dikawal oleh 5 6 badan korporat korporat dunia yang besar. Ini ini uh, satu pergerakan geopolitik yang besar. Jadi dengan ada gelombang kopi ini dia mem, mem, memberi kuasa kepada peminum kopi itu sendiri. Dia boleh buat pilihan. Dia nak yang asal usul dari uh, Bagan ke, dia nak asal usul daripada Banting ke, dia nak asal usul dari Ranau ataupun dari dari uh, uh, dari kaki Gunung Kinabalu itu mempunyai cerita-cerita yang tersendiri. Jadi itu, itu dia secara umumnya uh, gelombang ketiga yang pada saya adalah satu gelombang yang uh, yang menggegarkan, yang mengubah, yang menganjak pemikiran ataupun bagaimana bisnes ini dilaksana. Pak Isyam, tadi Pak Isyam ada sebutkan perbezaan rasa kopi ini uh, sebenarnya melibatkan juga perbezaan lokasi penanaman kopi. Okey, yang itu saya bahasa dengar. Cumanya saya nak tahu Pak Isyam, sebenarnya benar ataupun mitos uh, kopi ini uh, memberikan uh, efek seperti tak boleh tidur, angin badan. Kadang-kadang ada juga yang minum kopi ini pening. Apa yang menyebabkan yang sebenarnya datangnya kesan-kesan tersebut? Okey, dia, dia kesan sama ada kopi tu boleh kita boleh tidur ke atau ada kesan-kesan negatif dia, lebih menjurus kepada kualiti kopi. Jadi jangan salahkan kopi. Salahkan bahan-bahan yang terkandung dalam kopi itu. Kerana dalam dunia kopi ni sebenarnya dalam dalam standard antarabangsa ataupun piawai antarabangsa dia di apa uh, strategi mereka adalah mengasingkan kecacatan. Okey itu yang yang untuk mendata, mendapatkan kopi yang baik kopi yang cacat sama ada hasil daripada kena serangga ataupun cacat kerana pecah atau cacat kerana tak cukup masak. Ha itu sebenarnya yang menyebabkan uh, sesuatu kopi itu cacat ataupun kurang sedap atau menyebabkan kita tak tidur bukan kopi tu kopi yang kalau kopi baik yang membezakan antara adalah acidity a uh, caffeine content itu kedua uh, itu itu yang yang utama yang ketiga adalah kecacatan kalau banyak sangat kecacatan kalau banyak sangat benda ramuan lain itu mungkin saya yang tak boleh tidur kalau saya minum kopi sebelum tidur pukul 9.30 pukul 10 tu saya minum kopi lagi saya tak ada masalah jadi uh, apa yang perlu dicari adalah eh kopi ni asal dari mana kopi ni baik ke tidak kopi ni grade apa ah okay, saya saya mungkin boleh kenalkan uh, penggeridan kopi uh, di dunia ni ada dua badan yang yang apa tu yang badan utama yang pertama adalah specialty coffee association okey dia menjurus kepada penggeridan kopi okey uh, Badan yang kedua adalah Coffee Quality Institute. Dia mengeluarkan uh, standard uh, protokol bagaimana kita menentukan kualiti uh, kopi. Jadi daripada penggredan oleh uh, Q grader atau Q quality grader ni, kopi dapat diklasifikasikan mengikut sama ada dia uh, bergrade commodity itu yang paling rendah yang kedua adalah grade commercial. Itu yang kedua. Yang ketiga adalah grade premium. Dan yang keempat dia grade specialty. Dan yang kelima adalah cup of excellence. Dia dapat markah. Dari segi pemarkahan itu yang menentukan sama ada kopi itu uh, premium ataupun commodity ataupun commercial. Apa yang kita dapati di pasaran di Malaysia ni kebanyakannya adalah kopi komoditi. Kopi yang paling rendah harga. Jadi uh, saya ambil contoh harga ya. Eh. Kali harga di pasaran dunia sekarang dia berdasarkan grade komoditi. Dalam grade komoditi ni harga turun naik. Pada tahun 2000 harga turun daripada 3 dolar turun 50 sen US. Baik ha, itu mungkin menyebabkan ramai petani kita potong tadi ha, tebang pokok. Begitu juga dengan ha, ramai yang lari tanam ha, kelapa sawit okey. Ha itu saya tak salahkan mereka. Itulah pemikiran yang membebaskan mereka. Kalau harga tak baik, jangan tanam kopi. Harga baik, tanam kopi. Ha itu yang pertama. Itu komoditi. Harga turun menjunam kepada 50 sen. Ha itu great komoditi. Sekarang ni kalau ikut terakhir sekali harga komoditi adalah 2 US dollar. Okey. Yang atas sikit, itu yang kita dapat kat supermarket itu dia grade commercial. Okey, grade commercial ni pemarkahan dia bawah daripada 70 kalau ikut Q grader. Ah, uh, eh bawah daripada 60 ke bawah. Yang 60 ke 70 itu yang grade premium. Atas daripada grade premium itu yang grade specialty. Ada istilah dalam bahasa Malaysia, okey. Nama, perkataan, speciality ini memang ramai anak-anak muda yang sibuk apa ni yang menggunakan istilah speciality kopi ini. Ada istilah dalam bahasa Malaysia dan bahasa Melayu, kopi kinantan. Jadi kita boleh ketengahkan penggunaan atau memertabatkan bahasa Malaysia ini dengan menggunakan istilah kopi kinantan. Ini grade antara 80 hingga 90. 90 ke atas itu yang cup of excellence alhamdulillah dalam usaha saya uh, usaha saya di house di house Kendal ni pada penglibatan kami yang pertama uh, kopi yang terbaik dari Batu Batu Pahat bila saya hantar ke Singapura untuk grade untuk grading saya dapat hanya 60 lebih premium pun tak dapat itu yang terbaik di Batu Pahat Baik terbaik di Johor. Kerana tak dapat itu yang menyebabkan saya tercari-cari eh mana saya nak dapat nak nak, nak dapat yang uh, mendapat status kinantan tu yang saya menyebabkan saya membuka kebun, uh, menjaga kebun supaya dapat keluarkan yang standard uh, kinantan. Alhamdulillah uh, selepas beberapa tahun Kopi daripada House of Kendal telah mencapai grade antara 84 hingga 86. Itu yang uh, memang ada orang cakap, eh betul ke ada mana? Ada Liberica grade kopi Kinantan. Ramai yang cakap macam tu. Ramai yang ragu-ragu di kalangan, di kalangan uh, uh, malah di kalangan orang yang terpengaruh Dia kata, eh mana ada grade Liberica dalam Specialty Coffee Association? Ada uh, Liberica yang mencapai status Kinantan. Betul. Tidak ada protokol uh, Liberica dalam SCA. Okey. Tetapi apa yang kita buat, kita menggunakan protokol SCA untuk menggradkan Liberica Bagan, Liberica Batu Pahat. Dan uh, seperti yang saya nyatakan tadi, telah mencapai grade kinantan. Jadi, uh, kenyataan yang mengatakan, "Eh, Liberica mana ada?" Uh, standard kinantan. Ah uh, itu tidak itu satu mitos yang yang tak betul okey. Ah uh, malahan okey. Ah uh, ada seorang yang ternama dalam dunia kopi uh, Dr Stefan Schwartz. Dia nyatakan begini ya statement dia simple dia. Dia kata uh, Liberica ini kalau diolah dengan betul, dia boleh menandungi kopi terbaik di di dunia itu yang menguja yang menjadi saya satu motivasi supaya satu hari nanti ada Liberica yang mencapai cup of excellence maknanya dia dapat 90 poin ke atas. Tadi Pak Isham ada sebutkan tentang satu produk House of Kendal iaitu kopi Kinantan yang telah mendapat pengiktirafan sebagai kopi specialty. Okey, saya rasa elok Pak Isyam kongsikan kepada penonton kita pada hari ini bagaimana prosedur ataupun cara-cara untuk kita menghantar biji kopi Malaysia untuk diiktiraf mendapat scoring sama ada kopi specialty, premium ataupun excellent. Sila Pak Isyam kongsikan. Ada dua institusi Dunia ini yang menggradekan kopi yang diiktiraf secara antarabangsa. Yang pertama adalah SCA Specialty Coffee Association. Yang kedua adalah CQI Coffee Quality Institute. Jadi kita boleh hantar kopi kita ni untuk digradekan kepada individu-individu bertauliah yang boleh menggeridkan kopi ini. Jadi apa yang kami lakukan di House of Kendal, kita hantar kopi kita uh, kepada mereka. Uh, satu cabaran di sini. Yang pertama, tidak ada protokol ataupun tata, -tata cara penggeridan untuk Liberica. Belum ada lagi. Jadi apa yang mereka lakukan, mereka menggunakan protokol Arabica untuk menggeridkan uh, Liberica. Tapi mesti ingat ini bukan kaedah untuk membezakan antara Liberica atau Arabica atau Robusta. Setiap spesies kopi ini mempunyai ciri-ciri yang istimewa. Okay, dia tidak uh, Liberica punya keistimewaan. Tak boleh dibandingkan dengan uh, Arabica. Arabica umpamanya terlalu dia punya penggunaan cita rasa Uh, kebaratan dia kata apricot lah strawberry lah uh, pelbagai tapi di sini eh ada uh, cita rasa tropika nangka durian jadi dia yang mem mem yang menjadikan dia satu peluang kepada Malaysia ini adalah untuk menerajui uh, ataupun membentuk protokol ataupun kaedah menggerakkan liberalika kita boleh menerajui uh, inisiatif ini. Okay? Kita ada kan uh, flavor profile ataupun rasa profile, eh ada rasa papaya, ada rasa manggis, ada rasa cepedak. Ah uh, geng-geng di Eropah ini, dia gaya eh, apricot lah orang. Tak ada pun rasa di sini. Jadi taste profile tu pun perlu dikaji di semula dan kita uh, masyarakat Malaysia ini dan saya seru di kalangan penggiat-penggiat kopi Malaysia mungkin boleh bekerjasama dengan apa tu fakulti-fakulti food technology teknologi makanan supaya kita menduniakan ataupun menerajui inisiatif untuk lebih mengenalkan liberika di di mata dunia okey pak isham Aa, kalau yang biasa dengan kopi mungkin aa, ramai yang tahu tentang roda rasa kopi ataupun dengan nama lain aa, coffee flavor wheel dekat dalam aa, roda tersebut kita dapat tahu yang kopi ini mempunyai pelbagai rasa ada rasa buah ada juga yang mengatakan kopi mempunyai aroma bunga bungaan dan likerika ni satu rasa yang saya pernah aa, dapat adalah rasa nangka jadi Pak Isham sebenarnya rasa nangka itu datangnya dari mana? Adakah disebabkan kebun kopi tersebut berdekatan dengan kebun nangka ataupun sebenarnya apa penyebabnya Pak Isham? Ini satu bidang yang agak kompleks ya. Dia ada dua punca utama. Yang pertama adalah di mana kopi itu ditanam. Jenis tanah di mana kopi itu ditanam. Umpamanya kopi yang ditanam di bagan. Tanah dia adalah gambut di atas, bawah adalah uh, tanah liat. 10 km daripada itu, tanah dia dah berbeza. Dia akan membawa cita rasa ataupun flavor yang berbeza. Jadi, dia bukan kerana ada sebelah tu pokok cempedak. Saya rasa itu bukan, okey. Bukan kerana sebelah tu kalau ikut Logik tu, kita punya kopi semua rasa kelapa sawit, okay? Memang sekeliling tu kelapa sawit je. Jadi, saya lebih uh, menjurus kepada uh, kesan teror ataupun ter keadaan setempat itu kepada flavor kopi. Yang kedua, faktor kedua yang mempengaruhi uh, rasa kopi adalah uh, hasil tangan pemanggang, okay? Jadi bila dipanggang antara katakanlah 100 darjah Celsius sehingga 220, 230, macam bagaimana dia mengolah itu akan mengeluarkan flavor-flavor yang ataupun rasa-rasa yang berbeza-beza. Jadi pemanggang memainkan peranan yang kedua. Okey, saya lupa ada satu lagi. Semasa memproses kopi itu, proses fermentasi ataupun penapaian, dia akan mempengaruhi rasa kopi. Jadi Ha, ada tiga lah. Ini bukan kaedah uh, kaedah yang dia orang buat sekarang ni. Dia campur vanila lah kat atas. Dia campur adalah bahan lain di atas untuk mempengaruhi cita rasa. Ini adalah cita rasa uh, asli. Dan harus diingat, milenial pada masa ini, dia, saya pun tak faham, tapi kena, kena, apa tu, kena juga menghormati apa hendak pelanggan bahawa eh dia mencari flavor dia kata dia eh kopi Bagan Nengret ni ada ada flavor durian ah eh? macam mana boleh masuk durian ah itu, itu saya pun tak dapat macam mana itu menunjukkan keunikan sesuatu jenis kopi itu itu yang pentingnya ini mungkin masa hadapan bagaimana kita boleh buat Uh, geopol, geo geographical tagging untuk sesuatu kopi tu. Katakanlah kopi bagan. Uh, kopi bagan ini lokasinya di sini. Dia, uh, mungkin bagan je. Uh, dia akan menghasilkan terroir atau dia menghasilkan cita rasa yang sedemikian. Kalau tempat lain dia dah uh, menghasilkan uh, kopi yang uh, uh, ber, yang lain rasanya pula. Itu dia punya latar belakang. Jadi dia sebenarnya kopi ni adalah satu bidang bidang sains. Jadi kalau kita betul-betul lah profesor-profesor kimia di universiti ni, dia boleh kaji, wow, ada beratus, ada 400 500 bahan kimia dalam kopi. Jadi saya saya ingin menyerulah kepada penyelidik-penyelidik uh, di universiti di universiti tempatan khususnya yang berkaitan dengan teknologi makanan supaya mendalami uh, apa tu Uh, the chemistry of coffee. Apa? alchemy kopi dalam bahasa Arab <laughs> dia <Adhabnya> lah. <laughs> Kononnya lah tu. Jadi, banyak yang perlu dikaji. Dengan kajian kita, kita akan uh, dapat membantu petani-petani dan pengusaha-pengusaha kopi. Tadi kita ada sentuh tentang pemprosesan lepas tuai kopi, Pak Isyam. Uh, saya ada teringat satu produk House of Kendal yang diproses menggunakan nitrogen. Kita biasa dengar pemprosesan lepas tuai secara kering, secara separa kering dan juga secara basah. Tapi menggunakan nitrogen ni mungkin ramai yang belum tahu. Jadi mungkin boleh Pak Syam kongsikan. Mungkin istimewa sikit daripada kebiasaan proses lepas tuai. Okey, ini satu yang istimewa. Uh, House of Kendall. Sebenarnya adalah inisiatif ataupun inovasi Adam, Adam Isham. Dia ni kreatif okay? Jadi dia suka mencuba, suka mencuba. dia punya sensory yang bagus, dia pun telah melalui telah mendapat pengiktirafan dalam SCI sensory. Jadi dia boleh dan juga pemprosesan kopi, jadi dia dapat mengeluarkan ataupun mencuba pelbagai kaedah pemprosesan kopi. Kita biasa dengar dengan seperti sebut tadi natural ke ataupun honey ke wash process. Kita juga biasa dengar dengan carbon maceration menggunakan carbon untuk untuk mengawal proses fermentasi. Jadi apa Adam buat? Dia tak gunakan carbon, carbon dioxide dia gunakan nitrogen untuk mengawal proses fermentasi sebelum pengeringan. Jadi itu yang di, di, di dikenalkan. Saya rasa dalam dalam dunia kopi ni dia yang pertama kot. Jadi tahniah Adam. orang kata sedap. Okey. Jadi tujuan dia ialah supaya kita dapat mengawal proses penapaian. Kita tahu nitrogen ni adalah jenis Uh, dalam bahasa Inggeris uh, inert gas. Eh? Uh, jadi tak boleh hidupan dalam uh, dalam suasana yang penuh dengan nitrogen. Jadi kita dapat mengawal uh, proses penapayan itu secara anaerobik. Kenapa anaerobik? Anaerobik kerana kita mahu mengawal hanya mikroorganisma yang boleh uh, hidup dalam suasana anaerobik saja yang boleh yang boleh Uh, mempengaruhi uh, proses pementasi. Karena kita tak nak bawa bakteria-bakteria dari kebun, apa Berbagai jenis mikroorganisma dalam uh, dalam kopi tu yang boleh mempengaruhi uh, cita rasa kopi. Jadi tujuan utama dia adalah konsep dia yang sebenar ajalah supaya dapat kita menonjolkan uh, cita rasa sebenar kopi tanpa pengaruh mikroorganisma dari luar. Jadi, uh, lebih uh, dia panggil cleaner ataupun lebih uh, rasa bersih, okay? rasa telus okay? tanpa dipengaruhi oleh rasa-rasa uh, negatif yang disebabkan oleh uh, organisma semasa proses fermentasi. Maknanya, apa yang dengan proses nitrogen maceration ini dia boleh menonjolkan rasa buah-buah dia boleh merasakan uh, rasa apa ni uh, flowery ataupun dia boleh menonjolkan aroma. Ini adalah a uh, pakar-pakar kopi seperti Adam ni memang tahulah uh, dia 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 itu jurusannya. Ah uh, itu saya saya banggalah dia dapat apa tu menginovasi kaedah ini. Tadi kita dah sentuh uh, pemprosesan lepas tu kopi. Jadi mungkin kita berpatah balik kepada pengurusan ladang kerana tadi Pak Isham ada sebut sebenarnya untuk menghasilkan produk yang terbaik sebenarnya pengurusan ladang juga perlu dititik beratkan. Jadi mungkin Pak Isham kongsikan sedikit bagaimana cara pengurusan ladang yang dibuat oleh House of Kendal bagi memastikan kualiti produk kopi yang dihasilkan adalah berkualiti dan terbaik. Okey, dia kualiti kopi ni dia bergantung pada nombor satu jambu yang terhasil okey jadi kalau kita petik pun kita campur dengan yang separuh masak yang rosak jadi itu yang saya sebut tu kecacatan makin banyak jadi penjagaan kebun amat penting dia kalau kita jaga kebun kita dengan baik kalau kita buat apa tu penghasilan tu apa masa petik tu waktu yang tepat tidak sampai jatuh bila dia jatuh umpamanya dah rosak bila rosak banyak serangga yang datang bila makin banyak serangga yang kat bawah di tanah tu dia merosakkan pokok uh, apa ni jambu yang di atas jadi itu kebersihan kebun tu amat penting yang kedua adalah proses pemetikan ni Jangan kita kena bagi tahu dia orang yang petik ni juru petik saya panggil juru petik ya lah, memainkan peranan yang amat penting. Jangan dia kita kata petik hanya yang ranum. Ikut warna yang seperti ini seperti delima. Okey. Kalau kita konsisten sentiasa ikut dia akan tentukan kualiti kita akan baik. Perkara kedua adalah masa petik. Oh, juru petik ni memainkan peranan yang penting sekali dalam menentukan kualiti kopi. Kita kena bagi tahu, kena latih mereka supaya mendisiplinkan mereka ambil yang ranum. Bila ranum, ikut color code dia. ini warna yang boleh dipetik. Kalau terlalu ranum pun tak elok, kalau muda pun tak elok. Jadi dua itu perkara yang kedua. Perkara yang ketiga ialah apa pengaruh baja. ini saya belum masih mendalami lagi. Apa yang boleh kita baca supaya dapat mempengaruhi cita rasa. Ha, ini orang-orang fakulti-fakulti uh, di universiti-universiti ini boleh kena kaji. Okay. Kenapa saya ter, ada mengikuti satu webinar dari, daripada SCI, SSCA Indonesia. Bagaimana seorang pengusaha kopi di uh, Honduras yang memenangi Cup of Excellence serak banyak 22 kali. Boleh menang 22 kali. Orang Ethiopia tu pun boleh menang sekali je, baru sekali je. Dia menang 22 kali. Jadi dia cik, dia kongsi uh, maklumat ni dia kata dia ukur apa sebenarnya nutrien yang terkandung di dalam tanah. Dan dia gunakan baja yang sesuai untuk mempengaruhi nutrien terkandung di tanah dan juga yang diserap oleh kopi. Bukan itu saja, dia kaji daun ni apa yang nutrien yang terkandung di daun. Jadi ini adalah satu bidang yang masih luar dari dalam jangkauan saya tapi insya Allah kalau mahu menjurus kepada Cup of Excellence bermula daripada tiga perkara yang saya sebut tadi. Okey Pak Isyam, Uh, pem, pengurusan ladang sudah... Pemprosesan juga sudah kita sentuh... Jadi... Uh, mungkin kita nak dengar jugalah... Apakah strategi utama... Yang dilakukan oleh House of Kendal... Bagi mempromosikan... Kopi... Keluaran House of Kendal... Dan apakah harapan Pak Isyam sendiri... Untuk industri kopi negara kita? Okey, seperti saya sebut tadi... Strategi kelastrian kopi Malaysia ini... Bergantung kepada mana hala tuju kita. Hal, kita telah memilih House of Kendal telah memilih dua uh, pendekatan. Yang pertama ialah menuju ataupun meningkatkan kualiti kopi kita supaya mencapai tahap kopi kinantan. Itu yang yang kehadapan ya. Eh. Dan kalau boleh satu hari nanti ada kopi Malaysia yang uh, apa tu? Yang mencapai 90 ke atas Dan dapat Kopi A cup of excellence Okey Saya Itu yang pertama Tapi jangan kita terlalu terjurus sangat Kepada kopi kenyataan Sehingga kita lupa Berkenaan dengan kopi Yang Kopi-kopi kampung ni Kita jangan lupa Harus kita buat Supaya kita meningkatkan mutu Kopi kampung ini Supaya Sekurang-kurangnya mencapai Tahap premium Okey tahap premium. Maknanya, kopi yang diminum di warung-warung, di kedai-kedai ini, sekurang-kurangnya mesti mencapai uh, tahap yang yang uh, cukup uh, baik. Okay? Bukan kopi yang yang uh, kurang baik, yang banyak-banyak kecacatan umpamanya. Sebab itu saya selain daripada menengahkan kopi Kinantan Malaysia, saya juga menengahkan satu konsep iaitu konsep kopi Malaysia. Kopi Malaysia ini dia membezakan daripada a uh, kaedah yang ter, kita ter, kita ter, biasa iaitu uh, kopi yang dicampur dengan majrin ataupun gula atau bahan-bahan lain. Kopi Malaysia ini uh, lebih menumpukan kepada kopi tempatan yang di uh, mencapai grade premium dan dipanggang tanpa bahan-bahan adun lain. Dia 100% kopi. Jadi dengan saya sedang menggalakkan penggunaan kopi Malaysia ini yang saya panggil kopi Malaysia supaya lebih banyak digunakan di warung-warung kopi, di kedai-kedai kopi, di pojok-pojok kopi. Okey, kenapa? Kerana kita perlu meningkatkan kualiti kopi yang digunakan selama ini. Kenapa? Kerana mereka menggunakan kopi yang uh, tidak berkualiti. Minta maaf, saya gunakan uh, gunakan perkataan tidak berkualiti ini mengikut uh, pandangan uh, milenial ini sehingga mereka menjauhkan diri daripada warung dan pojok dan kedai kopi ini. Jadi, milenial ni pandai. Dia kata, awak buat kopi tak sedap, grade tak sedap, saya tak tak pergi warung awak. Jadi apa kesan dia kepada pengusaha-pengusaha warung? Apa kesan dia kepada kedai-kedai uh, kopi ini? Mereka terpaksa jual dengan harga yang tersangat sangat murah. Jadi kalau terlalu murah, jadi dia tidak, tidak masuk akal dari segi ekonomi. Eh? Jadi bagaimana kita boleh menaikkan taraf uh, warung-warung kedai-kedai kopi ini supaya lebih diterima oleh Masyarakat. Ingat eh. Ini adalah... Uh, generasi baru. Yang mempunyai cita rasa yang berbeza. Jadi ada dua benda yang saya usahakan sini. Yang pertama adalah... Uh, uh, menduniakan kopi Malaysia dengan pendekatan kopi Kenantan. Yang kedua ialah mengenalkan konsep kopi Malaysia. Dia buat secara tradisi. Dia gunakan teknik yang sama. Dia pakai... Pakai... Apa ni, stoking juga dia panggil kantung, eh? tapi ko ko kopi yang digunakan lebih berkualiti dan uh, ramai akan menarik anak-anak muda ini, uh, apa tu, mesukakan kopi uh, kopi Malaysia. Jadi harapan masa harap yang akan datang ialah supaya uh, ini adalah satu pergerakan komuniti, ini bukan individu, okay? Ini dalam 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 budaya kopi ini, dia satu pergerakan komuniti. Dia melibatkan uh, daripada pekebun, pemetik kopi, barista, uh, peng pengusaha kafe. Jadi kita perlu mengadakan satu ekosistem yang lebih adil, yang lebih uh, lestari, yang lebih mampan. Okay? Jangan kita biarkan uh, kumpulan kumpulan anak muda ini. okey mesti diingat ini adalah satu fenomena yang kita tak dapat fikirkan orang boomer macam saya ni tak tak boleh fikirkan tapi alhamdulillah apa tu kita boleh nampak bahawa eh kalau dibiarkan mereka ini apa kesan dia kepada masyarakat okey okey apa bagaimana kita boleh uh, memaksimumkan potensi mereka ini supaya kopi malaysia boleh mendunia mereka boleh mempunyai masa hadapan yang lebih cerah. Uh, umpamanya eh, di Singapura ada inisiatif untuk menjadikan Singapura sebagai hub ASEAN. Jadi persoalannya mau apa apa peranan Kuala Lumpur? Okey, apa peranan yang boleh dimainkan oleh Kuala Lumpur? Kerana uh, kita mempunyai budaya kopi yang cukup baik. Kita mempunyai ...sejarah kopi yang cukup baik. Kita bukan... ...kita juga adalah suatu negara dagang. Jadi kita kombinasi... ...kita gandengkan ini semua... ...kita lihat masa ke hadapan... ...apa dia punya... ...hala tuju yang perlu... ...diharungi di oleh... ...pencinta-pencinta kopi sekalian. Kita telah mendengar pelbagai perkongsian ilmu... ...dan juga pengalaman yang sangat berguna... ...daripada Pak Isyam apa yang dapat saya simpulkan aa, daripada temu bual kita pada hari ini, bagi menjamin produk kopi yang terbaik, tumpuan perlu diberikan bermula daripada peringkat ladang bagi penghasilan buah kopi segar, kemudian diberi tumpuan juga pemprosesan lepas tuai sehinggalah terhasilnya produk kopi. Kita merupakan satu negara yang sangat istimewa kerana negara kita sesuai untuk penanaman kopi tidak kiralah Arabica, maupun Robusta dan tentunya dari spesies Liberica. Jadi Pak Isyam untuk yang terakhirnya mungkin sedikit ucapan dan juga harapan Pak Isyam bersempena hari kopi yang kita sambut pada hari ini untuk para penonton yang bersama-sama kita sepanjang bual ini diadakan. Silakan Pak Isyam. Uh, terima kasih uh, Puan Martini, terima kasih banyak. Uh, saya juga ingin uh, mengucapkan terima kasih kepada rakan seperjuangan di kalangan pekebun-pekebun kopi se-Malaysia. Okay? Dari sama ada Arabica ke Liberica ataupun Robusta, uh, kita mempunyai uh, tanggungjawab untuk mempertingkatkan um, mutu uh, kopi Malaysia supaya kita dapat keluarkan suatu kopi yang dibanggakan. Jadi untuk mengeluarkan kopi yang dibanggakan, kita sudah harus menjurus kepada penekanan kepada quality. Okey, itu yang pertama. Yang kedua kepada uh, milenial milenial ya, itu saya rakan-rakan saya sekarang ni semakin lama semakin muda. Kerana penggiat-penggiat uh, kopi ni memang ramai yang semakin muda. Sebab tu saya panggil diri saya Pak Isham sebab mudah dia ber, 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 apa, berinteraksi dengan saya. Saya ingin juga mengucapkan Uh, selamat hari kopi antarabangsa kepada rakan-rakan di peminat kopi. Okey itu satu ya. Uh, ada 100,000 peminat dalam uh, ada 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 100,000 pengikut Facebook uh, peminat kopi Malaysia. Begitu juga dengan uh, sekolah kopi Malaysia yang sentiasa berkongsi uh, banyak yang saya pelajari daripada peminat-peminat uh, kopi sekalian, penggemar-penggemar kopi sekalian, okey. Jadi pada di kalangan milenial ni ataupun penggiat-penggiat kopi yang anak-anak muda yang uh, apa tu yang seronok dalam melibatkan diri dalam kopi, saya ingin ingatkan bahawa kopi seharusnya membebaskan kita, jangan kita diperhambakan oleh kopi, okey itu mesti ingat. Uh, kepada apa ni penggemar-penggemar kopi, kita mesti ingat juga pada setiap cawan yang kita minum tu ada keringat uh, pemetik kopi ada pengusaha kopi jadi kalau uh, kita punya tujuan ialah supaya dapat mengeluarkan kopi yang dengan harga yang patut bukan harga yang terlalu rendah dan tidak terlalu tinggi uh, Berpatutan patutan supaya semua orang dalam ekosistem ini dapat menikmati uh, sesuatu yang kita nikmati okey bukan kita seorang aja yang makan okey itu itu dia punya prinsip kepada dalam bahasa Inggeris tu dia kata bertanggungjawablah bila minum drink coffee responsibly itu dia punya tagline ya kepada jabatan pertanian Malaysia saya ucapkan terima kasih dan menghargai sangat peluang yang kita merayakan hari kopi uh, antarabangsa ini bersama. Ini membawa makna yang amat tinggi kepada penggemar dan pengusaha kopi uh, di Malaysia, se-Malaysia. Jadi ingat, kita mengimport 2 bilion kopi setahun. Okay? Jadi uh, kita perlu merangka strategi masa hadapan. Yang perlu saya ingatkan, perlu difikirkan di oleh Uh, kerajaan ialah bagaimana uh, minat anak-anak muda ini dapat di uh, diketengahkan ataupun di di uh, perbaiki ataupun disempurnakan. Ya ingat eh supaya jangan mereka terbiar, satu generasi terbiar kerana minat kopi tapi tidak ada masa hadapan. Uh, di Singapura umpamanya, saya baru ketahui bahawa mereka akan uh, me jadikan Singapura sebagai hub ada satu institut akan dibina jadi kita perlu fikirkan hala tuju kehadapan uh, uh, apa tu kalau ada grant lebih itu bagilah kepada pengusaha-pengusaha kopi kerana kesan impact dia kepada masyarakat amat besar kita nampak bahawa grant tu kepada pengusaha satu orang tapi kesan dia kepada masyarakat se- sekeliling itu uh, harapan saya dan sekali lagi terima kasih banyak kita ucapkan uh, selamat hari kopi antarabangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jutaan terima kasih diucapkan kepada Pak Isham dari House of Kendal atas kesudian beliau berkongsi pelbagai ilmu dan pengalaman bersama sidang penonton kita pada hari ini. Jadi sekian saja dari saya, kita kembali ke Wisma tani bersama rakan setugas untuk atur cara yang seterusnya. Terima kasih.